Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nordiana binti Abdul Hawari, nomor metrik 206922. Bagi kelas QKB 2111, kami dari kumpulan Indra Bangsawan ingin menerangkan serba sedikit tentang Teater Makyung. Teater Makyung merupakan sejenis tarian Melayu tradisional yang berasal dari Patani dan Kelantan. Ia merupakan satu kombinasi dari unsur-unsur tarian, muzik, drama, dan komedi yang dipentaskan secara teater keliling. Pelakonnya terdiri daripada gadis-gadis muda dan jelita yang mengambil semua peranan lelaki dan perempuan kecuali watak-watak komedi atau peran. Lahirnya keadaan begini kerana Makyung merupakan hiburan bagi pemaisuri-pemaisuri dan putri-putri raja. Oleh kerana bimbang sekiranya mereka ini jatuh hati kepada pelakon-pelakon Makyung, semasa raja atau pembesar-pembesar meninggalkan istana untuk menjaga keselamatan negeri dan lain-lain tugas di luar istana, maka pelakonnya terdiri daripada perempuan belaka. Perbendaharaan cerita Makyung ada 12, di mana yang pertama Dewa Muda, yang kedua Dewa Pencil, ketiga Dewa Sakti, keempat Dewa Indra, Indra Dewa, kelima Dewa Panah, keenam Endeng Tejali yang mempunyai tiga jenis iaitu Anak Raja Gondang, Batak Raja Gondang dan Bongsu Sakti, yang ketujuh Gading Bertimang, lapan Raja Tangkai Hati, sembilan Raja Muda Lakleng, sepuluh Raja Muda Lembek, 11 Raja Besar Dalam Negeri Hogadik dan 12 Bentara Muda. Bagi isu semasa yang timbul dalam seni teater Makyung ini, pada tahun 1991, pihak kerajaan Kelantan telah mengharamkan seni Makyung kerana ia mempunyai unsur syirik serta khurafat yang bertentangan dengan agama Islam. Pada tahun 2005, UNESCO telah memberi pengiktirafan dunia kepada seni Makyung dan memberi gelaran Intangible Cultural Heritage of Humanity. Pada tahun 2017, PBB telah menggesa kerajaan Kelantan untuk menarik balik pengharaman tersebut kerana seni Makyung ini merupakan salah satu persembahan tertua di dunia dan ianya merupakan satu warisan tradisi yang perlu dibanggakan. Pada tahun 2019, pihak kerajaan Kelantan akhirnya membenarkan seni Makyung untuk dipersembahkan semula. Namun, beberapa perubahan telah dilakukan. Sebagai contoh, hanya lelaki sahaja yang dibenarkan untuk menggiatkan diri dalam persembahan tersebut dan juga beberapa perubahan seperti dialog dan tarian telah dilakukan supaya ia mengikut syariah Islam. Nama saya Nur Arini Ayuana binti Muhammad Syaril dan nombor matrik saya ialah 208286. Seterusnya, saya akan membincangkan tentang ciri-ciri Teater Makyung. Ciri-ciri Teater Makyung terdiri daripada beberapa unsur upacara yang dibawakan oleh penari dan pemuzik profesional. Contoh upacara yang dibawakan ialah tari, muzik dan vokal, instrumental dan juga naskah yang sederhana. Seterusnya, kedua-dua watak utama pria dan wanita dibawakan oleh pelakon wanita. Teater Makyung ini juga terdiri daripada beberapa watak lain iaitu pelawak, dewa, jin dan binatang. Nama saya Nur Farah Ain binti Radwan, 205849 dan saya akan menjelaskan tentang kostum yang diperagakan oleh watak-watak dalam Teater Makyung. Yang pertama, kita ada Makyung dan Puteri Makyung. Dua-dua mereka memakai baju kebaya labuh sutera dan memakai kerongsang emas dengan permata, juga disertakan dengan kain sutera yang diikat dengan menggunakan tali pinggang ataupun pending dan juga di memakai pemeles iaitu mahkota yang ada di atas kepala dan juga gelang kaki dan tali tangan emas. Yang kedua, kita ada Pak Yong dan Pak Yong Muda. Kedua-dua mereka memakai baju setera lengan pendek yang berwarna kuning dan mereka membawa seikat rotan ataupun dipanggil pemiat. Pemiat tersebut digunakan untuk memukul si peran dan kedua-dua mereka memakai bengkung yang diikat di bahagian pinggang dan juga diselitkan dengan keris. Pak Yong Muda memakai setanjak di atas kepala dan mereka juga memakai perhiasan yang dipanggil sebagai lai iaitu hiasan manik-manik dipakai di atas busana mereka.
Seterusnya peran. Peran memakai baju lengan pendek yang berwarna putih dan juga memakai seikat kain yang diikat di bahagian punggung dan memakai kopiah ataupun bersungkur. Mereka disolek secara lucu untuk di atas pentas teater dan terdapat sebilah parang tumpul yang selit di bahagian kain tersebut. Dan akhir sekali kita ada dayang. Dayang pada dahulunya memakai baju kebaya sutera, namun sekarang setelah berkembang, mereka memakai kain kemban namun disertakan dengan inner dan juga dengan kain. Mereka juga memakai sibar layang, iaitu manik yang berkola dipakai atas bahu bersertakan dengan dastar, iaitu mahkota di atas kepala. Nama saya Nur Aisyah Syahira binti Ahmad Fauzi. Saya akan membentangkan tentang alat-alat muzik untuk tarian Makyung dan juga lagu-lagu yang didendangkan semasa persembahan tarian Makyung. Pertama sekali ialah gendang yang terdiri daripada gendang ibu dan gendang anak. Kemudian rebab. Rebab mempunyai tiga bahagian, iaitu pucuk rebung, batang dan muka. Kemudian gong. Gong ialah salah satu alat muzik yang agak besar yang diperbuat daripada tembaga. Kemudian canang. Canang terdiri daripada canang anak dan canang ibu. Ia juga diperbuat daripada tembaga. Kemudian kesi. Kesi ini diperbuat daripada besi yang juga mempunyai dua bahagian, iaitu piring dan kicah. Kemudian serunai. Serunai mempunyai empat bahagian, iaitu pipit, mali, batang dan copong. Dan tiap-tiap daripada bahagian ini boleh dipisahkan. Seterusnya ialah lagu-lagu yang didendangkan semasa persembahan tarian Makyung, iaitu salah satunya ialah Mengadap Rebab, Dondang Lanjut, Sedayung Pak Yung, Barat Cepat, Lagu Saudara dan Lagu Tok Wak. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang watak-watak dalam tete Mak Yung. Yang pertama ialah watak Pak Yung. Pak Yung merupakan pemerintah ataupun raja dalam cerita. Pak Yung juga merupakan tulang belakang dalam cerita Mak Yung. Seterusnya ialah watak Pak Yung muda. Watak Pak Yung muda ialah watak utama ataupun hero dalam cerita Mak Yung. Watak ini diceritakan daripada lahir sehingga beliau dewasa. Yang ketiga pula ialah watak Mak Yung. Watak Mak Yung ini juga adalah watak utama dalam cerita, di mana di sesetengah cerita Mak Yung, ia merupakan watak permaisuri. Watak yang keempat pula ialah Puteri Mak Yung. Watak Puteri Mak Yung ini merupakan heroin dalam cerita. Seterusnya ialah watak peran. Terdapat beberapa watak peran ataupun pelawak di dalam cerita ini. Watak peran utama ialah watak peran tua. Watak ini adalah lebih penting berbanding peran-peran yang lain. Manakala watak peran yang lain pula adalah sebagai pelawak. Akhir sekali ialah watak dayang-dayang. Watak dayang-dayang ini terdiri daripada gadis-gadis manja dan ia menjadi pengiring Mak Yung.